Elak yo. Tanda, tanda, tanda kan. Koyak. Koyak, koyak. Belum buka pul tu mul. Hasil hari ni. Ah, tanda ada, talang ada. Apa lagi pun? Senangin. Glama, pisang, glama biasa yang cakap lah. Boleh buat ikan masin 44 kilo ni. Okey. Umpan sudah habis. Tinggal sedak aja bosku. Muka tanda. Ah, tu dia. Pak tanda sial. Yang berarti kan ibu bekalas lemak. Bekat lemak. Ni paling champion sekali. Undek. Kau lah kali nak mancing. Kata-kata, satu dua kata sipu tanda. Kalau nak mancing kali, minta berkat ibu. Oh, saya dah tak ada ibu. Ibu mana tu aku? Bang, peace bang.